Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Speaker Nafi, 4 ahli parlimen BN, tukar tempat duduk. Berita sepenuhnya. Speaker Dewan Rakyat, Datuk Azhar Harzizan Harun, menafikan laporan sebuah portal berita bahawa beliau ada menerima surat permintaan daripada 4 ahli parlimen Barisan Nasional BN untuk menukar tempat duduk di Dewan Rakyat. Dalam satu kenyataan hari ini, beliau menafikan sekeras-kerasnya laporan berita berkenaan dan menyifatkan ia satu pembohongan dan fitnah terhadapnya. Saya menafikan sekeras-kerasnya laporan berita berkenaan dan ingin menyatakan bahwa saya tidak pernah menerima apa-apa permohonan daripada ahli parlimen berkenaan. Saya anggap berita berkenaan adalah satu pembohongan dan fitnah terhadap saya. Katanya merujuk kepada ahli parlimen Bagan Datuk, Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi, Datuk Sri Ahmad Maslan, Datuk Ahmad Nazlan Idris, dan Datuk Ahmad Jazlan Jakub yang juga ahli parlimen Macang. Laporan portal berita berkenaan mendakwa, 4 ahli parlimen UMNO itu memohon untuk menukar tempat duduk di Dewan Rakyat menjadi blok bebas yang dipohon minggu lalu namun ditolak speaker. Hari ini media melaporkan ahli parlimen Gua Musang Tengku Razali Hamzah sudah meminta supaya kedudukannya di Dewan Rakyat diletakkan di blok bebas yang tidak menyokong Kerajaan Perikatan Nasional PN. Dalam satu surat makluman kepada yang dipertua Dewan Rakyat, Datuk Azhar Azizan Harun bertarik semalam. Veteran politik itu menyatakan tidak pernah menyokong atau bersama-sama dengan kerajaan yang ditubuh menggunakan nama Kerajaan PN. Berita daripada BH Online. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.